home deh. Halo. Halo atuh. Halo. Kemana om? Kemana bebem? Kemana? Halo om. Halo Rana tuh om nak. Dadah. Dadah om. Sahai ya dek. Bebek. Iya. Om. Nah, sauran om. Sauran om. Dadah om. Kiss bye. Mam naon dedek. Mam naon? Mam naon? Mi. Hoyong om cina mi. Pasihan. Hoyong om. Hoyong mi om. Hehehe. Tuh ayam. Ini bapak. Tuh ayam. Om nak kemana dek?